Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah nahmahduhu Wa nusalli ala rasulil karim Salam sejahtera Terima kasih Surah dengar aku pasan daripada surah Rafizi Dan sebelum itu jangan lupa Calon kita Surah Zahir Hasan. Dia harus menang dengan bergaya Kerana ini adalah kubu keadilan kubu harapan dan juga terima kasih kepada Tanji Qiu yang telah menjalani tugas yang begitu baik dan menyerahkan kerusi ini dengan cara baik dan bekerja bertungkus lumus thank you my lady Bukan my lady my fair lady right. so nik nazmi saya pergi tadi sambutan Praba Nampak ada kebangkitan Alhamdulillah Ke wilayah ping Tajahau Sekadari-sekadari Bandakam hmm. Melayu Bandakam Cina Bandakam Ini semangat baru Saudara Tapi saya <coughs> untuk Meneruskan apa yang ditekan oleh saudara Fizi Itu penting ini bukan soal nak tukar ganti ahli parlimen. Kita dah ganti banyak kali dah. Atau tukar kerajaan. Disebut tadi berapa perdana menteri, berapa kerajaan? Tidak. Ataupun tukar gelaranua. Ya, betul tapi apa bezanya? Kita kena tukar sistem yang rusak kuasa elit politik yang perkayakan pemimpin-pemimpin dan memiskinkan rakyat. Ini dia. Kalau saudara setuju hal yang demikian, sudah tuntut hal yang demikian, menangkan calon-calon kita dan insya-Allah kita tubuh kerajaan yang benar-benar bersih dan berwibawa. Ya. Yeah. Kita ada apa? Mula-mula Mahathir. Mahathir lama kan? Kemudian dolar. Najib. Lepas tu. Ay. Pergi balik ke Mahathir. Lepas tu. Muhyiddin. Lepas tu. Ma'e. Apa beza tu? Apa beza Ma'e dengan Muhyiddin? Ya. Dia ambil dalam keadaan COVID. Dia ambil dalam keadaan rakyat miskin. Dalam keadaan pengangguran tinggi orang kian lebih miskin yang dia buat tambah 70 menteri. Gaji 70 ribu. Tambah lagi duta khas yang tak buat kerja. Gaji 60 ribu. Tambah lagi penasihat khas perdana menteri. Gaji 50 ribu. Ini apa punya jenis pemimpin tak ada langsung insaf dan prihatin kepada nasib rakyat. Pemimpin macam ni sudah kena tendang keluar daripada kerajaan. Yeah. Betul. Tak adakah rasa masa Covid bagaimana orang nak beli susu anak nak beli kemudahan asas makanan minuman orang rakyat kena beratur makan. Tapi menteri itu jumpa. kalau cerdik, pintar, dasar ekonomi bagus semua semua ni, macam Barisan Rafizi. Tak apa nak bayar lebih sikit pun. Ini Roger pun tak tahu buat. saya tak kat Perak sekarang tu. Ha. Ayo, ayo. Jadi yang ini kena ingat. Maknanya kalau saudara percaya mandat ini tak boleh dilupa. Zahir ada. Nik Nazmi ada. Prabah ada. Just is just not a mandate. Tetapi satu tanggungjawab membawa perubahan perubahan dalam negara kita. Ya. Sudah orang dah mual dah. Anak-anak muda kadang-kadang tak minat politik. Ada orang kata orang politik semua sama. Ada orang tanya, apa beza? Ganti orang politik sama semua. Jawapan saya, bahaya pandangan sedemikian. Pertama, kita tak boleh hukum semua yang salah. Yang tak salah begitu hukum salah, tak boleh. Keduanya, Jangan kita serah bulat. Kalau saudara sokong Zahir, saudara kena pantau kerja dia. Saudara mesti ada sikap untuk pantau dan jaga kepentingan rakyat. Baru boleh kita selamat. Kalau tidak, kita serah mandat penuh apa dia buat. Sekarang ni Muhyiddin duk jawab saya. Tadi dia jawab, bila saya kata, darurat yang dia buat pertama untuk mengelak perbahasan di parlimen kedua untuk lulus 10 bilion 100 bilion 500 bilion lebih kontrak tanpa tender ini cara sakau terbaik kemudian dia ada apa, apa ha, Anwar memang begitu tak ada bukti eh hey, kerja kamu terangkan bagaimana diluluskan projek 10 bilion tanpa tanda. Maknanya kalau jalan itu 40 batu, kosnya 100 juta, kamu letak 140 juta, tak ada tender, tak ada soal, tak ada perbahasan di parlimen. Kamu Muhyiddin ni yang mesti jawab kepada rakyat. Kemudian dia kata, saya kata sebab itu, Rafizi sebut tadi, Perikatan Nasional kaya, wang banyak. Oh, dia kata kalau begitu, keadilan pun dedahkan akaun dia. Muhyiddin, saya selaku Presiden Kandilan mengatakan Saya sedia besok kita boleh dedahkan akaun kita Kamu dedahkan akaun parti kamu Dan dedahkan akaun kekayaan kamu di Malaysia dan di luar negara Cakap banyak Istihar harta pun tak berani Kamu berselindung dengan Ustaz Hadi Awang tak payah istilah harta. Ini kerja bodoh. Ini sekarang. Tahu sudah. Bagus istilah harta. Ya. Dia ikut angin. Mana boleh seorang pemimpin Islam mengatakan tak payah istilah harta. Saya nak Umar Khattab Yadzahu An. Pakai baju baru pun orang boleh tanya. Dari mana orang beli baju baru? Umar Abdul Aziz. Anak dia kahwin. Dia tak cukup duit. Dia kena istihar, minta pinjaman daripada pembendaraan dan janji berapa masa kena potong gaji dia. Dan kamu nak kata pemimpin Islam kemudian boleh jawab sewenang-wenang. Bagaimana orang bukan Islam nak respect? Ya. Yeah. Da'wah ini Qudwah Hasanah. Contoh. Seorang tokoh Islam kata Tak payah istihar harta Kerja bodoh Maknanya Pemimpin Islam Paling tidak transparent Tidak telus Paling tidak berani istihar harta Oh dia kata Kalau saya istihar pun malu Kerana saya miskin Apa aku peduli Miskin ke tidak Kamu pemimpin Kamu kena istihar Kerana kita nak elak Daripada penipuan Ya yeah. yeah. Jawab Hey, nak kata bodoh kan dia marah. Tapi memang bodoh. Ya, yeah. ini ketua PAS Perak ni. Tahu nama kan? Ketua PAS Perak. Ah kalau Anwar Perdana Menteri yang belakang dia lah DAP. Dan DAP ni komunis. Dan kalau dia Perdana Menteri pasti jantan boleh kahwin dengan jantan. Ketua PAS Perak bodoh. Ketua PAS Perak? Ketua PAS Perak? Bukan bodoh saja, jahat. Ya, mana boleh fitnah macam tu? Mana boleh fitnah macam tu? Kita mungkin tak setuju dengan DAP, tak apa. Kita nak kritik DAP, tak apa. Tak setuju dengan saya, tak apa. Kalau tak setuju dengan saya, tak apa. Tapi kritik Rafizi lah, jangan kritik saya. Tak setuju tak apa. Tapi janganlah hina dan fitnah. Ini sebab Cina. Sudah di mana tradisi Islam yang membolehkan kita hina kaum lain. Bukankah Allah angkat darjat manusia? Walakat karamna bani Adam. Bukankah hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak membedakan di antara Arabi dan Ajami? Arabi ini keturunan Arab, Adam ini keturunan lain. Bukankah Bilal, Sayyidina Bilal yang bibirnya tebal, kulitnya hitam, dulunya hamba dari Habasyah. Bila sahabat-sahabat jumpa dia, panggil dia, Yabna Sauda, hai anak kulit perempuan kulit hitam. Yabna Sauda. Memang dia hitam. Kadang-kadang kita pun gurau kawan-kawan kita. Eh, Prabah, hitam. Mari sini. Memang dia gelap. Tetapi kalau ikut budaya Islam, berapa? Tak boleh. Islam melanggar. Tahu Rasulullah punya jawapan apa? Dia tegur tiga kali. Kalau tak salah saya maksud itu Abu Dhar Gifari. Dia tegur tiga kali. Hentikan. Pandangan sedemikian dan Rasulullah sebut, dia itu ahlil bayti Dia ini keluarga aku. Tengok macam mana angkat darjat kaum lain yang dulunya hamba. Ni kita cakap berdegar dega Islam, hina kaum lain dan nak suruh orang oh, hormat Islam. Bukan cara itu. Ya. Dia ya, kena faham muda yang ada tu penyokong pas belakang seorang-seorang. Ya tak boleh. Dan sebab itu saya katakan kita dalam keadilan, dalam harapan. Kita tak apologetik. Memang ya, Memang dia jual Melayu. Memang tugas saya, tugas kawan-kawan, pertahankan hak Melayu. Pertahankan bahasa Melayu. Bangga dengan budaya Melayu dan tabadun Melayu. Baru ini saya terbitkan karya ulama besar 1517. Tulisan dia. Munyatul Musalli oleh Syekh Daud Abdullah Fatani. Saya bangga. Dia seorang pemikir ulama besar. Melayu. Dan kerana kitab dia mengenai solat, bab akhir tatmim al-fa'idah itu mengenai kehebatan negara yang bertindak mengamalkan prinsip keadilan. Dia bagi contoh. Ingat, ni 400 tahun dulu di Kepulauan Melayu, seorang ulama dah tulis dan ingatkan misi adil kepada orang Islam, misi adil kepada bukan Islam. Dia bagi contoh seorang jumpa Khalifah Abdul Malik Marwan, seorang Yahudi. Dia pergi komplain kepada Khalifah, "Ya Amirul Mukminin, ini masalah saya. Tanah saya diambil oleh kerajaan, oleh pemerintah. Ini Yahudi." Khalifah sebut, "Tak layan." Dia rayu lagi, "Ya, Amir." Tanah saya diambil, hak saya. Amir sibuk, tak layan. Kali ketiga, ya Amir, saya baca dalam kitab suci saya, Taurat, Old Testament, bahawa tak boleh dirempas hak saya. Terkejut, Khalifah, tanya dia, minta dia jumpa pegawai dan selesaikan masalah tanah. Apa kebijaksanaan Syekh Abdullah? Syekh Daud Fatani bawa cerita ini di Kepulauan Melayu. Peringatan kepada kita kalau nak adil, adil kepada orang Islam, adil kepada orang Buddhis, adil kepada orang Kristian, adil kepada Hindu, barulah boleh pimpin negara ini dengan selamat. Ya. Jadi jangan duk kita kata oh, jaga Cina saja. Jaga Cina apa? Kita bangga dengan Melayu, tapi Cina ni ada hak dia. Cina ni warga negara. India pun ada haknya Orang asli ada Apa untung kita nak hina orang Melayu ni masalahnya Pemimpin Melayu yang haprak Pemimpin dia Bukan orang Melayu Melayu ni hebat budaya dia Tapi pemimpin yang haprak Berkawan dengan Pemimpin China yang haprak Pakat dengan Pemimpin India yang Sama-sama sebab itu kalau kita tengok, di tanah Melayu, siapa yang paling miskin? Melayu. Jumlah paling miskin Melayu. Majoriti di tanah Melayu ini miskin. Ini tengok sini, dalam kota. Majoriti orang Melayu miskin. Tetapi kita harus tahu, ikut kajian yang dibuat oleh unit perancang ekonomi, Jabatan Perdana Menteri, yang lebih miskin daripada yang miskin itu, etnik India dan orang asli. Jadi saya nak tanya saudara, apa kita boleh ketepikan? Apa bangga kita sebagai pemimpin negara ini bila kita biarkan kumpulan-kumpulan ini tersisih Saudara, kalau sudah percaya kepada harapan, kalau percaya kepada saya untuk pimpin, saya tidak mau mana-mana rakyat ini tersisih dan dia tertindas <Syukur> Katalah apa, -apa pun gadai Melayu, apa gadai Melayu saudara? Tanah mana Melayu mana yang gadai? Saya baru nak keluarkan di Perak. Berapa banyak tanah rizab Melayu digadai oleh pemimpin-pemimpin yang ada. Yang cakap, hidup Melayu. Hidup Melayu. Kemudian takutkan orang tentang Allahu Akbar. Ha? Sokong dia, masuk syurga. Tak sokong, masuk neraka. Masuk pas, maknanya syurga. Tak masuk pas, neraka. Sudah. Syurga neraka ni bapak kabur punya ke? Ini saya kata kenyataan bodoh. Mana boleh begitu? Sampai begitu sekali sebab itu beberapa kawan-kawan kita, saya Rafizi dan pimpinan ni selalu mengingatkan ini jangan pandang ringan ini. Kecelaruan fahaman agama jangan pandang ringan ia menanam bibit-bibit kebencian yang ada bahaya selamatkan negara kita daripada sosok pas yang melampau selamatkan dan biar mereka dikalahkan dalam pilihan raya jangan don't take this lightly melayu baik cina baik india seluruh rakyat don't take this lightly dia nak cakap so islam boleh dia nak cakap soal negara Islam boleh. Dia nak cakap soal syariat boleh. Tetapi bila dia nak cakap nak bunuh orang. Bila dia nak hantar orang ke neraka. Kita mesti bantah keras dan tenang mereka keluar daripada arena politik ini. Jadi orang tanya sekarang. Sebab itu saya kata keutamaan kita. Contoh yang baik kedua hasanah dan keduanya Ekonomi. Ekonomi kita ringgit jatuh merudum. Apa Tuku Zafrul kata? Ah, perkara ini suatu yang boleh dikawal. Ya. Sebab tu saya tadi pergi Kuala Selangor, saya gasak dia habis-habis. Tunggu Zafrul. Dia, bila kita tanya, menteri, dia menteri bank. Dia menteri jaga bank, bukan jaga rakyat. Ni yang orang nak sokong barisan nasional yang bodoh sebab apa? Menteri kewangan jaga bank bukan jaga rakyat oh. Ya yeah. Bila dia tanya tu Tanya dia tak jawab Sama dengan PAS Bila kita kata PAS Dia bawah parti Islam, parti Melayu, AMNO dan Bersatu Judi daripada 8 naik 22 Dia guna TikTok tadi yang dia upah huh. Terlupa Sebenarnya haramkan judi itu Kelantan. Iyalah. Masa Tok Guru ni Aziz. Saya faham. Tapi yang sekarang yang naikkan kamu nama Allahu Akbar. Pasal apa kamu biar naik judi dia 8 sampai 22. Ada orang pahit turun jawab yang ni. Ya. Tapi kalau cakap orang lain semua sesat. Ya. Ini menteri menteri besar. Kedah. Ungkit dan sindi dan hina. Saya nak bagi tahu dah 20 tahun orang hina. Saya boleh terima. Ya. Tetapi kena ingat. Kamu ini sosok parti Islam. Perangai kamu, cara kamu berucap, angkuh kamu, biadab kamu tidak mencerminkan watak Islam. Ini masalah kita dalam negara ini. Jadi, tak apa. Jangan mereka ini ganggu gugat kerja kita. Saya kata tugas utama kita adalah ekonomi. Selagi tak pulihkan keyakinan pelabur, selagi tak tumpu supaya pelabur asing datang dan keyakinan domestik, pelaburan domestik masuk balik, ringgit diperkukuh, rakyat akan tereksiksa macam ini. Ada dengar Muhyiddin Yassin bagi tahu bagaimana nak pulih ekonomi? Ada dengar Ismail Sabri nak pulih ekonomi? Ada dia pernah bagi tahu kita bagaimana nak perkukuhkan ringgit? Ya. Ada dia bagi tahu bagaimana nak turunkan harga barang? Ya. Memang dia tak tahu. Jadi kita tak boleh. Sebab itu saya kata tugas utama kerajaan Pakatan Harapan mesti ambil langkah serius, pulihkan imej, jaga integriti dan maruah dan kembalikan keyakinan pelabur ke negara ini. Dan yang meniaga ni semua Yang Melayu, Cina, India, Sabah, Sarawak Harus diberi ruang Sekarang ini tadi saya pergi ke kawasan Sawah padi Siapa yang import beras? Bernas Berapa untung satu tahun? 400 juta, 500 juta ringgit Siapa yang susah dan miskin? Pesawah padi Pasal apa kerajaan Ismail Sabri dan Muhyiddin Yassin dengan sokongan PAS dan AMNO boleh serah kepada seorang tauke import beras untung 400 juta dan mengapa tak boleh dipulangkan keuntungan itu balik kepada pesawah padi sebahagian tak berani ini contoh bagaimana tidak ada keupayaan pimpinan kerajaan Perikatan Nasional dan Barisan Nasional. Jangankan soal lain. Soal pesawah padi penyokong mereka pun tak dapat mereka bela. Sudah. Nak sokong lagi? Ya. Yeah. Ini problem. Tak ada keberanian. Ini yang kita katakan sistem ekonomi mesti dirombak. Sistem sekarang ini sokong kartel. Sokong monopoli. Bukan kartel-kartel. Dalam lama ada kartel juga. Yang kianat. Dari esok, kita serang ampang dan gombak. Supaya tidak ada saki-baki pengkhianat dalam politik tanah air. Ya. Begitu juga kelapa sawit. Kelapa sawit itu tanam di mana? Di Malaysia. Harga naik atau turun? Dia ikut harga antarabangsa. Tak bolehkah 10% syarikat besar-besar, IOI, FGV, Sime Darby, Gatri, KL Kepung dan lain-lain. Yang untung 500 juta, 1 bilion satu tahun. 10% jual dalam negeri. Dengan untung kecil. Saya tak bagi dia rugi. Untung kecil. Supaya rakyat boleh beli dengan harga yang murah. Kita jerit di parlimen. Ada Ismail Sabri dengar? Ada Mahidin dengar? Ada orang PAS peduli? Lepas? Lepas? Padahal itu tidak sangat susah. Bolehlah kurangkan sikit. Orang tengah susah. So, saudara, itu sebabnya mengapa. Saya mau pilihan raya ini. Bukan saja Zahir menang. Tapi saya nak dia menang dengan bergaya supaya kita jadikan kawasan kita batu dan sebagainya ini. Sebagai kubu kita. Boleh? Dan... Kalau ada kawan-kawan lain di tempat-tempat lain tolong telefon. Tolong kempen. Kalau ada ada saudara di Tambun tak? Ha, ah, janganlah koma Lupa temannya tempat. Tolonglah koje sikit. Ya. Yeah. Thank you, thank you, thank you. You give me your telephone number? Okay jadi saya harap insyaAllah malam ini Alhamdulillah bangsa maju Saya salut kepada Zahir thank you Sambutan yang sangat luar biasa Dari bawah sampai ke atas Duduk dengar lagi bagus-bagus-bagus Dan tak ada bendera Perikatan Nasional dan Barisan Nasional Ada satu dua, tak apa kalau ada malu lah kita. Dahlah duduk di rumah robek macam tu. Pergi sokong tokoh-tokoh kaya ni buat apa? Ha. Nah. Tak apa, kemudian. You, you, complain kepada Zahir, dia nak jadi ahli parlimen. Saya ahli parlimen tambun insyaAllah. Okey. Baik, saya ucap sekali lagi terima kasih. Reformasi! Reformasi! Lawan tetap! membujur lalu melintang ayo kita kita kita